yang paling penting sekali pemanduan. Hmm. hmm. Pemanduan dan kalau anda disiplin ikut jadual yang diberikan oleh pihak Plus pastinya anda akan melalui jalan tersebut dengan keadaan yang tenang dan aman. Percayalah hmm. sebab kalau kita ikut tapi difahamkan sejak kebelakang ini ramai yang dah tak ikut ikut masa uh, sendiri. Ikut masa. <laughs> ikut hati <masa> ke <laughs> ikut hati? Ikut hati <laughs> lah rasanya. Ikut hati mungkin tapi ikut mata. tapi kalau kita sebut tentang uh, cadangan waktu perjalanan ataupun mm -hmm. TTA mm -hmm. uh, rasanya ramai dah tahu dah. Yep. Uh, Sebab saban kali musim perayaan setiap tahun pihak Plus uh, mengeluarkan jadual ini untuk kita jadikan sebagai panduan sama ada mm. anda guna, kita semua guna ataupun tidak. Uh, itu kita tak tahu tapi kita akan memperjelaskan tentang konsep ini bagaimana ia berfungsi dan membantu dalam kelancaran mm -hmm. trafik sepanjang musim perayaan di lebuh raya-lebuh raya di Semenanjung ni supaya kita tahu ha, bila dah tahu hmm. tu kita faham dan bila ya. kita faham kita boleh laksanakan supaya berjaya betul hmm. kerana itulah kita nak bincangkan tentang perkara ini dan juga adanya rebat toy untuk pengguna lebuh raya plus jadi kita bersama-sama dengan Datuk Nuriza Haji Abdul Hamid pengarah urusan dan juga ketua pegawai eksekutif plus Malaysia Berhad Assalamualaikum selamat pagi Datuk kesalahan uh, lagi. Okey, baik Datuk. Kita nak tahu juga berkenaan dengan strategi yang uh, akan dilaksanakan oleh PLUS sendiri untuk menghadapi pertambahan trafik, uh, terutama sekali di Raya Utara Selatan, uh, bagi membantu orang ramai menikmati perjalanan yang selesa, aman, damai pada musim mm. perayaan ini. Datuk? Okey, insyaAllah. Pertama sekali, ialah macam uh, yang cakap tadi, uh, jadual perjalanan yang telah kami keluarkan. Jadi, kita sarankan, kita minta semua pengguna-pengguna Leboraya, terutama kali pengguna Leborai plus ya. untuk men, uh, untuk mengikuti jadual perjalanan yang telah kami uh, keluarkan. Uh, sebenarnya jadual ni mudah aja eh konsep dia ialah kita tak nak uh, apa tu kereta bertembung eh dari beberapa lokasi yang mereka nak tuju bila-bila balik kampung kita tahu kita ada apa tu multi pedestrian hmm. ada yang nak balik kedah ada yang nak balik perak kan jadi lain-lain so apa yang kita sarankan ialah yang nak balik jauh ya eh. hmm. katakanlah kedah pelis dia orang keluar dulu hmm lepas dia orang keluar antara pukul 6 hingga pukul uh, 10 lepas tu yang set yang kedua pula yang nak balik ke Pinang ke Perak Utara dengan Perak Tengah hmm. baru keluar. Jadi bila orang Perak Utara Perak Perak, Perak Tengah dengan Pinang keluar, orang yang keluar dulu tadi dia dah ke depan. Jadi dengan secara itu dia tak akan bertembung di lebuh raya. Okay. Jadi bila dia tak bertembung, jadi insya-Allah perjalanan akan lebih selesa. Aha. Ini ini uh, grafik yang memberi gambaran yeah. tentang laluan itu ya bagaimana yeah. ia berfungsi. Yeah. Uh, jadi kalau kita lihat mungkin uh, sama ada anda boleh memahami ataupun dia rasanya mudah untuk kita faham jugalah kalau tengok Mudah, ni eh. Ha ha. Hmm. Jadi melalui grafik ni kita boleh nampak. Jadi katakanlah macam bila apa tu trafik yang yang mula-mula keluar tadi hmm. dia dah ada di lebuh raya dia dah ke depan baru yang uh, yang zon seterusnya akan uh, ikut ke belakang. Oh, jadi okay. dengan secara uh, tak, tidak langsung mereka tak bertembung. Jadi bila tak bertembung kuranglah kesesakan. Uh. Jadi itu konsep dia. Okey, itu konsep bila uh, balik kampung. Balik ke kampung balik ke dari kampung. Kuala Lumpur. Ya, sebab dia dari satu destinasi ke banyak destinasi tapi okay. bila dia nak balik kembali ke ibu kota uh -huh. Dia lain sikit Sebab daripada uh, dia akan menuju satu destinasi Kebanyakannya lah akan menuju satu destinasi Iaitu di Kuala Lumpur uh -huh. Jadi apa yang kita sarankan Semua sebenarnya boleh bergerak pada masa yang sama Tapi kita bagi dua blok masa Sebelum pukul uh -huh. 11 dengan selepas pukul 5 Jadi sebelum pukul 11 Mana-mana destinasi dia boleh keluar sama Jadi bila dia keluar sama Katakanlah orang perak keluar orang kedah keluar tapi sebab kedah lagi jauh Perak ke depan jadi dia tak sama dia tak bertumbung okay. dia mengikut ke belakang oh. menunda macam tu kan oh. jadi tak bertumbung jadi kalau tu konsep untuk bila balik semula ke ke bandar nanti okey hmm. dari okay. tahun 2007 kali pertama okay. uh, TTA ini yeah. dilaksanakan yeah. ataupun dicadangkan kepada pengguna-pengguna lebuh raya yeah. uh -uh. sampailah kepada tahun ini dah tahun yeah. 2016 dah pun. Yeah. Jadi sepanjang tempoh ini bagaimana Datuk melihat sambutan daripada pengguna-pengguna lebuh raya, keberkesanannya dan apa yang mungkin uh, menjadi cabaran dalam melaksanakan uh, TTA ini sewaktu musim perayaan. Okey. Uh, pada mula-mula uh, uh, kita buat pada tahun 2007 eh, pada masa itu hari lah ya. Uh -huh. uh, hari raya 2007 Uh, tapi masa tu orang tak berapa faham lagi kan tapi bila dah sampai 2009 saya rasa tahap pemahaman tu adalah lebih baik dan tahap pematuhan pun lebih baik sebab masa tu orang dah nampak oh bila kita ikut memang uh, apa tu uh, keadaan di lebuh raya lebih selesa hmm. jadi masa tahun 2009 tak silap saya Tahap pematuhan paling tinggi masa okay. balik ke kampung dalam 60%, tapi masa balik kembali ke bandar uh, masa yang tu uh, <laughs> ada cabaran sikit sebab semua nak balik last minute kan. Uh -huh. Jadi bila masa tahun 2009 tu memang kita nampak cantik uh, perjalanan tu tapi uh, pada tahun-tahun uh, kemudian ni kita nampak tahap pematuhan telah dah makin turun. Uh -huh. Mungkin sebab pengguna fikir macam tak apalah saya tak ikut orang lain ikut. Ya, yeah? uh -huh. so, bila semua berpendapatan berpanda macam tu last-last ramai yang tak ikut. Jadi hmm. macam tahun lepas tahap pematuhan hanya 42%. Okey. So, yang, yang diharapkan minimum berapa? 60%. Oh, Kalau okay. tak tak berjaya. Kalau Dikira tidak tak kita jaya. tak nampak kebergesanan hmm. tu okey baik hmm. dan uh, mungkin eh uh, bila kita cerita macam ni ramai yang mungkin tak faham kenapa yeah. tapi itulah saya ikut masuk saya yeah. saya ngantuk ni okay. Okay. contohlah uh, kita, kita, tak kita nak ikut masa kita itu. terhad cuti saya pendek ha. <laughs> jadi kita, kita nak, nak maksimum kan nak balik kampung seawal mungkin nak balik ke Kuala Lumpur ni selewat mungkin eh. itu lah yeah. dia, dia, dia yeah. mungkin yeah. beranggapan sebegini betul. betul jadi hmm. uh, mungkin kita perlu perjelaskan di sini okay. eh mengapa orang ramai perlu Mengikuti dan juga mematuhi arahan hmm. yang diberikan tersebut okey saya rasa bila nak balik kampung ataupun bila nak balik ke bandar mm. semua nak perjalanan perjalanan yang selesa. Betul. Jadi kalau kita nak perjalanan yang selesa kita kena bekerjasama lah kan. Mm. Macam bila kita keluarkan uh, jadual perjalanan ni memang kita tahu kita tak boleh paksa. Mm. Ada orang nak balik ikut masa dia sendiri. Memang mm. kita tak boleh paksa. Mm. Tapi apa yang kita sarankan kalau boleh kita minta ramai yang mengikuti supaya masing-masing sama-sama kita dapat merasai jalan yang apa tu perjalanan yang lebih selesa. Okay. Jadi selain daripada uh, TTA ni jada perjalanan kita juga memberi ribat tol. Uh -huh. Ya. Yeah? Uh, ribat tol diberi uh, sebanyak 30% pada hari uh, 4 hari bulan, 8 hari bulan dan 11 hari bulan Julai. Ada yang tanya kenapa hari-hari uh, inilah yang dipilih kan. Jadi uh -huh. kita kena pilih masa hari yang di luar puncak. Sebab kalau kita bagi pada hari yang puncak jadi uh, dia punya jam lagi teruk. Okay. Jadi sebab kita nak uh, nak mengagihkan trafik, jadi kita kena bagi ribat ni pada hari yang bukan puncak so hmm. that kita boleh mengagihkan trafik. Okay. 4, 8 dan 11? 4, 8 dan 11. Okay. So, sepanjang hari ya, bukan hmm. pada masa yang tertentu. Sepanjang hari pada 4, 8 dan 11 hari bulan. Okey, baik. Okay. Uh, boleh Datuk jelaskan juga uh, mekanisme untuk uh, menebus uh, ribat tu? Okey, uh, ribatol ni diberi uh, untuk mereka uh, yang uh, menggunakan uh, bayaran pa uh, pakai touch and go ataupun smart tag ataupun plasma. Jadi, mm -hmm. maknanya pembayaran secara elektronik lah mm -hmm. untuk kelas 1 dan yang membuat perjalanan lebih daripada 100km. Mm -hmm. Sebab kita nak menumpukan kepada orang yang nak balik kampung. Okey, tanpa henti yeah? lah. Uh, yeah? maknanya ah, uh, yeah. 100 km tu tak terputus lah. Ya, yeah, tak. Maknanya terputus. kalau masa dari Kuala Lumpur tiba-tiba dia nak singgah uh, Tanjung Malim, keluar Tanjung Malim kejap, tak tercapai satu ah, tak satu kilometer. Ah, tak bolehlah. Ah, tak boleh. Dia singgah RnA boleh. Ah, jangan <laughs> katakan jangan, jangan keluar daripada ah, yeah. lebuh raya Okay. Ya, ya, ya. Lepas tu uh, dia boleh apa tu uh, nak uh, tebus uh, nilai untuk ribat tadi hmm. uh, selepas uh, 15 hari bulan Ogos sehingga 14 hari bulan November. Okay. Sebab kita perlu 1 bulan selepas raya ah. untuk proses kan. Ah. Jadi lepas pada tu mulai 15 Ogos hingga 14 November dia boleh tebus di pusat perkhidmatan okay. pelanggan kami. Okey okay. dan ini bukan untuk semua kenderaan eh? Kelas, kelas satu. Kelas satu sahaja. Kenderaan mm -hmm. ringan, kenderaan dengan dua ganda dan tiga atau empat roda kecuali teksi. Uh -huh. Okey. Atau senang cerita senang nak faham ni kenderaan cerita individu lah. lah, kereta, lah kereta, kita. kereta individu. Uh -huh. Ya. Okey. Uh, okay. Ditebus di mana Datuk? Di pusat khidmat uh, pelanggan kami, uh, di mana-mana toll plaza biasanya kita ada pusat khidmat pelanggan. Uh -huh. Jadi just exit kita punya tol pergi ke pusat khidmat pelanggan, bagi kad kita, kita akan top up. Okey okay. tetapi ia bukan um, uh, apa ni berada atau apa tol ni tidak meliputi semua kawasan ni ada juga tol-tol yang memang betul uh, yang pilih. tak yang kita tak bagi cuma macam uh, di Pinang Bridge sebab Pinang Bridge memang dah ada uh, diskaun uh -huh. dan di uh, border katakanlah uh, di bangunan Star Iskandar Tanjung Kupang dengan uh -huh. Bukit Kayu Hitam yang uh -huh. lain semua dapat Okey baik uh, Datuk masa yang sama juga uh, tentang penyelenggaraan yep lebuh raya sepanjang musim perayaan ini. Kalau-kalau kot-kot -kalau, lah kalau ada Uh, kecemasan ke kalau ada hal-hal yang berlaku mm -hmm. sewaktu atau puncak tu macam bagaimana pihak Plus akan bertindak ataupun pelan tindakannya. Okay. Uh, dari segi uh, penyelenggaraan biasa memang kita um, uh, hentikan mulai hari ini sebab okay. kita tahu hari ini kenderaan mm -hmm. akan mula bergerak. Mm -hmm. Jadi kita dah uh, apa tu uh, hentikan semua uh, penyelenggaraan biasa tapi jika ada kemalangan lah eh mm -hmm. terpaksa um, uh, apa tu pegawai-pegawai uh, kecemasan untuk nak bantu tu mesti, mesti kena masuk Yeah. so uh, dan tapi walaupun macam mana pun kita ada sediakan uh, macam pasukan-pasukan uh, keselamatan ni di beberapa tempat di lokasi sepanjang lebuh raya supaya mereka boleh keluar so, masuk kan dengan kan senang kan ya kan mm -hmm. kami juga sediakan macam kren-kren kembalikan kan, kan kalau bila, bila ada accident kita perlu angkat uh, kenderaan mm -hmm. jadi kita perlu kren-kren tersebut jadi okay. kren-kren tersebut pun ada kita letakkan di sepanjang lebuh raya okay. oh, yeah. okay. tak sebab kereta nanti jadi macam apa yang berlaku sebelum yeah, ni nak masuk Uh, aduh jam Sebab yeah. laluan kecemasan pun turut dilalui Betul. oleh kenderaan kenderaan okay. lain. Jangan buat macam tu nanti eh. Aha, jangan buat, ini. buat pasal. Jangan melibatkan nyawa keselamatan ni. Baik jalan. kita dah sentuh tentang uh, jadual ataupun cadangan waktu perjalanan mm -hmm. TTA, kita dah sentuh juga tentang Uh, rebat tol yang ditawarkan oleh Plus untuk 4, 8 dan 11 hari bulan. Uh -huh. uh, kita juga uh, dah uh, berkongsi maklumat mengenai uh, bagaimana pihak Plus bersedia untuk berhadapan dengan kesesakan waktu uh -huh. puncak nanti. Uh, ada lagi satu, mungkin satu dua perkara yang mungkin Datuk boleh tegaskan kepada penonton-penonton kita? Okey, um, uh, pertama sekali uh, saya minta... Uh, ...pengguna-pengguna lebur raya, mm. terutama sekali... ...pengguna lebur raya plus untuk mematuhi okay. uh, jadual perjalanan yang telah kami uh, keluarkan. Mm -hmm. uh, pastikan kenderaan diselenggara dengan baik... ...dan kenderaan itu berkeadaan baik untuk perjalanan jauh. Okay. Uh, dan pastikan minyak isi penuh sebelum masuk ah. lebur raya. Ah. Ini penting? Ni. Itu penting. Mm -mm. Isi sebelum masuk lebur raya mm. dan juga pastikan... kad kita, kad plasma ke, kat Tasenggo ke, ada top up nilai kadang -kadang. yang yang apa tu secukupnya yeah, ini untuk kadang -kadang perjalanan boleh ha. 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 terima kasih banyak yeah. ya Datuk atas pesanan tu Ada lagi Datuk? Satu lagi, ha. jangan gunakan uh, apa tu lorong kecemasan. Uh, itu dia. Okay. Lorong kecemasan hanyalah untuk kenderaan kecemasan. yang akan attend kecemasan. Ya, kita ambillah okay, itibar eh? daripada insiden yang baru saja berlaku. Hmm. hari tu kan baru saja so. masih lagi segar ingatan. Betul. Janganlah kita nak balik raya ni lupa sekali galanya betul. Saya oh. ada dekat laluan tu. Saya macam alamat. Ya. Oh. Memang oh, meralatlah kan. Geram pun ada. Geram pun, hmm. pun ada juga tapi okay. nak buat macam mana? Yalah. Sebab dia macam secara berkumpulan bukan betul. individu. Biasanya bila seorang start ramai akan ikut. Itulah betul betul. Ha. macam kita okay. cakap tadi Ikut contoh yang baik. Ya. Jangan ikut contoh yang, ya, tak, yang baik. tak baik. Baik. Okey Datuk, terima kasih banyak-banyak Datuk kerana sudi bersama kami. tahun ni berapa ramai petugas plus masa ni? Oh, Dan ramai. Tegur. Ramai. Kita Ayuh. apa tu, kalau berbandingkan pada hari-hari biasa kita apa tu tambah daripada 20 hingga 30%. Okey. Jadi Hai. orang Plus memang tak cuti lah. Memang ah, tak cuti. Okey. salam pada mereka. Bertugas, eh. semoga Aidi Fitri di tempat kerja. Untuk petugas-petugas Plus tak kurang meriahnya. Terima kasih sekali lagi kepada uh, Datuk Nuriza uh, dari Plus kerana sudah berkongsi dan juga menegaskan tentang kepentingan kita semua mematuhi okay. bekerjasama uh, kepada nilah apa uh, hmm. kelancaran trafik nanti. Betul-betul. Bercakap -betul. hmm. tentang ketegasan ni kita nak uh, kongsikan juga kempen advokasi keselamatan jalan raya yang berlangsung di restoran Jejantas Sungai Buloh semalam yang dilancarkan oleh Menteri Kerja Raya Datuk Fadzil Yusof. Jadi kita saksikan pingkisan ini. Tagline Respect Labro ini merupakan kesinambungan kepada tagline yang digunakan dalam kempen keselamatan lalu iaitu Jangan Laju Bro, Kampung Tak Lari Kemana. Ia mensasarkan kepada golongan muda yang merupakan agen perubahan seperti pelajar sekolah dan universiti dalam pendedahan nilai-nilai pemanduan berhemah dan bertimbang rasa di atas jalan raya. Mesejnya, respect. Respect maknanya, kalau kita membawa kereta, kita kena hormat. Bukan diri kita saja, tapi pengguna lain. Kalau kita tidak hormat orang lain, kita pandu dengan cuai, bukan saja kita terdedah dengan risiko kemalangan, tapi kita boleh mendedahkan risiko kemalangan pada orang lain. Selain itu, tagline Respect Labro ini mengingatkan pengguna jalan raya agar mengikuti peraturan lebuh raya seperti merancang perjalanan, pandu ikut hak laju yang ditetapkan, tidak memotong laluan kecemasan dan tidak meletak kenderaan di parkir OKU. Memandangkan kebanyakan pengguna jalan raya kini banyak menggunakan media sosial, ia juga sebagai salah satu bahan untuk mempromosikan tagline ini penting kita minta kawan-kawan muda kita untuk memviralkan hashtag respect lah bro ni. Ha, memviralkan. Masuklah kat mana. Every time you tweet ke, every time you Facebook you, Instagram you. Dari kalangan orang, orang yang lebih muda, pemandu-pemandu yang lebih pengalamannya bagali sedikit, yang mudah diprovok dan sebagainya. Maka respect lah bro ni satu tagline yang saya kira akan akan menyebabkan lebih ramai yang participate. Di antara agensi yang terlibat dalam kempen ini ialah Kementerian Kerja Raya dengan Lembaga Lebuh Raya Malaysia LLM dan Persatuan Syarikat-Syarikat Konsesi Lebuh Raya Malaysia PSKLM. Kempen ini juga sebagai salah satu usaha pembangunan infrastruktur selamat, pencegahan kemalangan atau langkah intervensi yang dijalankan oleh kerajaan. Di samping itu, ia menerapkan nilai pemanduan berhemah supaya kita lebih menghormati dan bertimbang rasa di jalan raya. Pada hujung minggu ini, warga kota dijangka akan pulang ke kampung halaman masing-masing. Pastikan anda memandu secara berhemah dan tidak menggunakan lorong kecemasan. Pandu Cermat Jiwa Selamat di Lela Kadir TV1. Selamat pagi Malaysia